Apa khabar semua? Dalam bab keempat ni, murid-murid akan belajar tentang indeks, set dan juga logaritma. Jadi, murid-murid perasan tak apa ada dengan cikgu sekarang ni? Iaitu sebiji bola. Bola ni cikgu akan gunakan untuk menerangkan apakah indeks. Baik, murid-murid bayangkan kalau kata Cristiano Ronaldo lah. Katakanlah setiap perlawanan dia akan doublekan gol dia. Jadi, katakanlah perlawanan pertama dia golkan 2 biji gol. Perlawanan kedua dia akan golkan 4 biji gol lah sebab double kan. Perlawanan ketiga dia akan golkan 4 darab 2 iaitu 8 gol. Perlawanan keempat pula, dia akan doublekan lagi 8 gol tu menjadi 16 gol. Jadi kalau murid-murid fikirkan balik, perlawanan pertama tadi 2 gol, perlawanan kedua adalah 2 darab 2. Pelawanan ketiga adalah 2 darab 2 darab 2, sama dengan 8. Dan pelawanan keempat, gol dia adalah 2 darab 2 darab 2 darab 2, iaitu 16 gol. Jadi, instead of tulis 2 darab 2 darab 2 darab 2 tu, murid-murid boleh je tulis 2 kuasa 4. Kuasa 4 tu lah yang dinamakan sebagai indeks. Jom, cikgu explain pula dalam bentuk matematik. Baik, jadi murid-murid dah tengok contoh bola tadi kan? Jadi, sebenarnya indeks ni adalah juga dipanggil kuasa ataupun berapa banyak satu nombor tu didarab dengan diri dia sendiri maksudnya kan kalau kata 2 darab 2 darab 2 darab 2 Haa 2 ni dia darab diri dia sendiri sebanyak 4 kali Maka kita boleh tulis dia dalam bentuk indeks iaitu 2 kuasa 4 Itulah maksudnya indeks Dia sebenarnya kuasa lah senang cerita Jadi kalau murid-murid jumpa nombor 3 kuasa 5 ke 7 kuasa X Ataupun 5 kuasa A tambah B Ha, jadi 5 X A tambah B ni semua adalah indeks jadi indeks ni adalah basic kepada topik ni. Lepas ni nanti kita akan tengok pula set. Ha, set dengan logaritma dan semua ni ada kena mengena dengan indeks. Ha, tapi yang pertama sekali cikgu nak terangkan sikit beberapa hukum indeks. Tujuan dia adalah supaya mudah kita nak bekerja kalaulah ada operasi melibatkan indeks. Contohnya lah, murid-murid jumpa soalan 3 kuasa 5 darab 3 kuasa 7. Ha, jadi sebenarnya kita nak congak pun boleh. Sebelum tekan kalkulator, 3 kuasa 5 darab 3 kuasa 7 ni samalah juga dengan 3 kuasa 12. Ha, macam mana cikgu dapat 3 kuasa 12 tu adalah cikgu menggunakan hukum darab. Hukum darab ni cakap A kuasa M darab A kuasa N sama dengan A kuasa M tambah N. Ha, itu yang cikgu dapat. 3 kuasa 5 darab 3 kuasa 7 sama dengan 3 kuasa 12. 12 ni hanyalah 5 tambah 7. Cikgu ambil daripada sini dan daripada sini. Okey, itu hukum darab. Kemudian ada juga hukum bahagi. katakanlah murid-murid ada A kuasa M bahagi A kuasa N Maka kita boleh mudahkan dia kepada A kuasa M tolak N Dan kemudian ada beberapa hukum lagi Cikgu akan tulis di sini Kita ada juga hukum kuasa Ha, Ini kalaulah murid ada A kuasa M Kemudian A kuasa M tu kuasakan pula dengan N Maka kita akan end up dengan A kuasa MN Kemudian ada pula dipanggil sebagai hukum kuasa kepada hasil darab. Ini kalaulah kata murid-murid ada a darab b kuasa m. Ha maka ini kita boleh kembangkan dia kepada a kuasa m dan juga darab b kuasa m. Kemudian bila ada kuasa kepada hasil darab ada juga kuasa kepada hasil bahagi Jadi kalau murid-murid ada a bahagi b kuasa m maka ini adalah a kuasa m bahagi b kuasa m Cikgu yakin ada antara hukum-hukum ni murid-murid dah jumpa pun sebelum ni betul tak Okey seterusnya ada lagi hukum yang dipanggil hukum indeks kosong Hukum indeks kosong ni berlaku apabila kita ada A kuasa kosong. Maka apa-apa pun yang kuasa dengan kosong akan jadi 1. Dan A ni pula bukanlah kosong. Sebab kalau kosong kuasa kosong, dia tak ada penyelesaian. Kalau kosong kuasa 5 sama dengan kosong. Tapi kosong kuasa kosong tak ada penyelesaian. Okey. Dan kemudian ada satu lagi dinamakan indeks negatif indeks negatif ni maksudnya bila murid-murid ada kuasa yang negatif katakan a kuasa negatif m ha macam mana nak buat a kuasa negatif m tu a kuasa negatif m ni hanyalah 1 bahagi a kuasa m dia sebenarnya duduk kat bawah. Kalau kita naikkan dia dekat atas, dia jadi negatif. Kita punya indeks tu. Okey, jadi untuk cikgu mantapkan hukum-hukum indeks ni kepada murid-murid, jom kita buat beberapa contoh yang akan guna ke semua hukum indeks ni. Baik, jadi contoh pertama diberi 3 kuasa A darab 3 kuasa 7A bahagi 3 kuasa B. Ha, macam mana kita nak simplify benda ni? Okey, first sekali, Murid-murid ingat hukum hasil darab dekat sini kita ada A dengan 7A dia punya base dia sama iaitu 3. Jadi 3 kuasa A darab 3 kuasa 7A ini bermakna kita akan kena hukum darab iaitu A kuasa M darab A kuasa N maka dia akan jadi A M tambah N. Ha, dekat sini A kuasa M tambah N maka apa yang kita boleh buat dekat sini adalah kita akan dapat 3 A tambah 7A bahagi 3 kuasa B. Jadi dekat sini kita ada 3 kuasa 8A bahagi 3 kuasa B. Kemudian murid-murid perasan kan? Sini pula base dia sama iaitu 3 dan dia bahagi pula. Maka kita bolehlah guna hukum bahagi. A kuasa M bahagi A kuasa N sama dengan A kuasa M tolak N. Maka tadi 3 kuasa 8a bahagi 3 kuasa b akan jadi 3 kuasa 8a tolak b. Ha jadi inilah jawapan kita kepada contoh a. Okey. Contoh kedua pula cikgu nak bagi iaitu b diberi 3x kuasa 2 y kuasa 3 kuasa 3. Okey, apa akan jadi? Jadi benda ni sepatutnya simple saja. Kita boleh guna hukum kuasa kepada hasil darab. Kalau a b kuasa m maka a kuasa m b pun kuasa m. Okey. Jadi dekat sini semua ni akan jadi kuasa 3 lah. 3 akan jadi kuasa 3, x kuasa 2 pun jadi x kuasa 6, y kuasa 3 akan jadi y kuasa 9. Jadi cikgu terus tulis dekat sini 3 kuasa 3 x kuasa 6 y kuasa 9 maka kita akan dapat 27 X kuasa 6, Y kuasa 9. Maknanya apa yang cikgu buat dekat sini adalah cikgu masukkan je 3 ni kuasa dia ke dalam. Jadi kalau benda yang memang dah ada kuasa ni akan darab dengan 3. Okey, contoh seterusnya adalah diberi 4X kuasa negatif 2, Y kuasa 5 bahagi 2X kuasa 3, Y kuasa negatif 2. Ha, huru hara kita dekat bawah ada negatif, dekat atas pun ada negatif. Tapi murid-murid jangan risau. Kita ada X dengan Y saja ni. Okey, jadi apa cikgu buat adalah benda ni akan sama dengan first sekali cikgu nak tengok 4 bahagi 2 ni. Ini paling simple. 4 bahagi 2 adalah 2. Ha, seterusnya kita ada X pula. X kuasa negatif 3 bahagi X kuasa 3. Okey, ini adalah hukum bahagi. Hukum bahagi kata kalau ada bahagi, dia akan jadi M tolak N. Maka dekat sini adalah X negatif 2 tolak 3. Okay, next kita ada Y pula. Y pun hukum bahagi juga maksudnya Y kuasa 5 tolak negatif 2. Baik, jadi sekarang ni cikgu ada 2 kuasa X negatif 5, Y kuasa 7. Kemudian mula-mula ingatkan kita punya hukum negatif. Hukum indeks negatif kata kalau ada kuasa negatif ni maknanya dia duduk bawah sebenarnya. Okay, jadi kita punya x ni sebenarnya dekat bawah jadi cikgu boleh tulis macam ni 2y kuasa 7 bahagi x kuasa 5 ha jadi inilah jawapan kita okey murid-murid boleh ikut tak so far kalau tak boleh ikut ulang balik daripada a b c ha yang d ni cikgu nak bagi yang lebih complicated lagi kepada murid-murid cuba try boleh buat ke tidak okey d ni diberi 5x kuasa negatif 2 y kuasa 4 semua ni kuasa 3 darab 10 x kuasa 3 y kuasa negatif 5 semua ni kuasa 2. Okey, jadi first sekali kuasa kuasa ni semua cikgu kena masukkan dulu ke dalam. Okey, jadi 5 kuasa 3 x kuasa negatif 2 darab 3 adalah negatif 6, y kuasa 4 darab 3 adalah 12 darab 10 kuasa 2 X kuasa 3 darab 2, 6. Dan Y kuasa negatif 5 darab 2, 10. Okey, jadi sekarang ni cikgu darabkan dulu nombor ni. 5 kuasa 3 darab 10 kuasa 2. Cikgu tak nak kembangkan dulu. 5 kuasa 3 darab 10 kuasa 2. Kemudian cikgu ada X kuasa negatif 6 darab X kuasa 6. Maknanya negatif 6 tambah 6. Kita akan dapat X kuasa kosong. Cikgu tulis je dekat sini X kuasa kosong. Kemudian kita ada y kuasa 12 darab y kuasa negatif 10. Maksudnya y kuasa 12 tolak 10. Dia sebenarnya y kuasa 12 tambah negatif 10. Cikgu tulis dekat sini y kuasa 12 tambah negatif 10. Ha nanti akan jadi 12 tolak 10. Jadi 5 kuasa 3 darab 10 kuasa 2 5 kuasa 3 adalah 125 10 kuasa 2 adalah 100 Maka dekat sini akan jadi 12500 X kuasa kosong tu kira hilang lah Dia sama dengan 1 betul tak? Itu adalah hukum Indeks kosong kan? Apa-apa yang kuasa kosong sama dengan 1 Maka X kuasa kosong jadi 1 Y pula adalah 12 tolak 10. Jadi, Y kuasa 2. Inilah jawapan kita. Kiranya daripada yang serabut-serabut macam ni, kita dah simplifykan kepada yang ini sahaja. Kalau murid-murid ingat, dalam topik sebelum ni, di hujung-hujung video tu, cikgu ada cakap bab empat ni kita kena bermain dengan kreativiti sikit. Ha, jadi dekat sinilah kreativitinya. Kreativiti untuk simplify equation yang panjang-panjang, yang pelik-pelik kepada equation yang simple. Okey, jadi walaupun nampak ini dah cukup memeningkan, sebenarnya ada lagi bentuk-bentuk yang pelik-pelik yang mungkin ditanya dalam SPM. Jadi, cikgu nak tunjukkan contoh E pula diberi kuasa 2 of X kuasa 3 Y kuasa negatif 2 bahagi X kuasa negatif 1 darab Y kuasa 4 kuasa 1 per 3. Ha, Mula-mula nampak tak? Kuasa ni sebenarnya bukan setakat nombor yang nombor bulat. Dia boleh juga jadi dalam bentuk pecahan. Kalau square root ni dia akan jadi kuasa apa? Kalau square root dia akan jadi kuasa setengah. Kuasa setengah tu maksudnya square root. Jadi ini adalah X kuasa 3, Y negatif 2, kuasa setengah, bahagi X kuasa negatif 1, Y kuasa 4, kuasa 1 per 3. Jadi, kalau ada square root macam ni, memang cikgu akan suka convert semuanya kepada bentuk pecahan. Supaya bila dah ada bentuk pecahan ni, senang kita nak guna hukum-hukum indeks ni. Dan kita boleh tambah, kita boleh tolak, kita boleh darab, kita boleh bahagi dengan mudah. Okay, jadi cuba kita selesaikan. Cikgu nak selesaikan atas dulu. So, X kuasa 3 darab setengah, jadi X kuasa 3 per 2. Y kuasa negatif 2 darab setengah adalah Y kuasa negatif 1. Okey, bahagi X kuasa negatif 1 kuasa 1 per 3 adalah X kuasa negatif 1 per 3. Kemudian Y adalah kuasa 4 darab 1 per 3, jadi Y kuasa 4 per 3. Okey, sekarang ni apa yang cikgu nak buat adalah X ni bahagi dengan X. Y pula bahagi dengan Y. So, kita akan dapat X kuasa 3 per 2 tolak negatif 1 per 3. And then kita ada Y negatif 1 tolak 4 per 3. Ha, dia jadi serabut sikit sebab dia dalam bentuk pecahan. Tapi murid jangan risau. Teruskan fokus saja dan selesaikan persamaan ni. Jadi kita ada x 3 per 2, cikgu tulis dekat sini, 3 per 2 tolak negatif 1 per 3 akan jadi tambah 1 per 3. Jadi kalau bawah ni kita jadikan 6, maka 3 darab 3, 9, 1 darab 2, 2, kita akan dapat 11 per 6. Jadi x kuasa 11 per 6, y akan jadi kuasa negatif 1 tolak 4 per 3, kalau kita jadikan bawah ni 3, maka negatif 3 tolak 4 adalah negatif 7. Okey, kuasa negatif 7 per 3. Bila negatif, kita akan turunkan dia dekat bawah. Maka jawapan akhir kita adalah X kuasa 11 per 6 bahagi Y kuasa 7 per 3. Okey, jadi inilah jawapan yang telah kita simplify daripada equation ni. Kalau cikgu lah kan, bila dapat jawapan yang pelik-pelik ni, X dengan Y ni kuasa 11 per 6 lah, kuasa 7 per 3 lah. Biasanya cikgu akan jadi suspicious sikit. Jadi apa yang cikgu akan buat, cikgu akan gantikan X ni dengan nombor 2 dan Y ni dengan nombor 3. Dan cikgu akan guna kalkulator untuk selesaikan benda ni. Dan cikgu akan cuba dapatkan value Apa dia value persamaan ni Kemudian cikgu akan ganti juga Dan dapatkan value untuk persamaan yang ni kalau kedua-dua value tu sama maksudnya kita dah buat kerja yang betul Kalau tidak ada something wrong dekat kita punya step dekat sini Tapi cikgu dah test memang betul jawapan kita Ok jadi cikgu rasa kita punya penyelesaian ni panjang sikit Sebab kita sekarang deal dengan pecahan Nak tambah tolak pecahan ni yang kena berhati-hati sikit Ok seterusnya Kalaulah kata diberi pula dalam bentuk square root. Jadi katakan A kuasa 3 square root darab A kuasa negatif 2 square root. Okey, murid-murid kena ingat kalau punca kuasa 2 maka kuasa dia akan jadi 1 per 2. Kalaulah kata murid-murid ada punca kuasa 4 dan dekat dalam ni A maka dia akan jadi A kuasa 1 per 4. Kalau murid-murid ada A punca kuasa 5, dia akan jadi A kuasa 1 per 5. Kalau murid-murid ada A punca kuasa 2, dia akan jadi A kuasa 1 per 2. Benda ni mesti ingat, ok? Jadi, dekat sini, samalah dengan A kuasa 3 per 2 darab A kuasa negatif 2 per 2. Jadi, guna hukum darab, kita akan dapat A kuasa 3 per 2 tambah Negatif 2 per 2. Kenapa cikgu tak tukarkan terus negatif 2 per 2 ni kepada 1? Adalah supaya mudah nanti cikgu nak tolakkan. 3 tambah tolak 2. Jadi, 1 per 2. Samalah dengan A kuasa 1 per 2. Maknanya, ini adalah punca kuasa A. Ha, nampak tak murid-murid kena kreatif sikit? Okey, lagi contoh yang pelik-pelik cikgu nak bagi dekat murid-murid adalah diberi 5 kuasa 3x tolak 2. Macam mana murid-murid nak selesaikan benda ni? Okey, jadi apa yang kita nak buat dulu adalah disebabkan sini ada tolak, maka dia sebenarnya adalah hukum bahagi kan? Ini samalah dengan 5 kuasa 3x bahagi 5 kuasa 2. Betul tak? Kita tengok balik hukum bahagi tu. Hukum bahagi kata, kalau ada tolak, maka dia akan jadi bahagi. Okey? Jadi sekarang ni dekat bawah tu 5 kuasa 2 adalah 25 kan dan 5 kuasa 3 pula adalah 125. Maka dekat sini kita bolehlah tulis 125 kuasa X bahagi 5 kuasa 2 adalah 25. Okey murid-murid jangan terbahagi pula 125 dengan 25 ni. Sebab 125 kita ada kuasa X Bukan darab dengan X Kalau 125X bahagi 25 Bolehlah kita bahagikan Tapi sebab dia kuasa dekat situ Kita tak boleh buat apa-apa Kita tinggalkan dia macam tu sahaja Ok, satu lagi contoh yang cikgu nak tunjukkan Adalah 2 kuasa X tambah 3 Tambah 2 kuasa X tambah 4 Tambah 2 kuasa X jadi macam mana kita nak simplify persamaan ni? Okey, first apa yang cikgu nak buat adalah cikgu nak kembangkan dulu. Jadi apa yang berlaku dekat sini adalah ini adalah 2 kuasa x. Ini sebenarnya hukum darab kan? Jadi 2 kuasa x darab 2 kuasa 3 tambah 2 kuasa x darab 2 kuasa 4 tambah 2 kuasa x. Okey, murid-murid perasan tak dekat sini? Dekat setiap sebutan ada 2 kuasa x. Betul tak? Jadi, apa yang cikgu nak buat adalah cikgu akan faktorkan 2 kuasa X dan kat dalam ni akan jadi 2 kuasa 3 tambah 2 kuasa 4 tambah 1. Okey? Dan 2 kuasa X kat dalam ni 2 kuasa 3 akan jadi 8 tambah 2 kuasa 4 adalah 16 tambah 1. Jadi, dekat sini kita akan dapat 2X darab 25. Dan inilah penyelesaian yang paling ringkas kita boleh dapatkan daripada persamaan ni. Baik, sekali lagi cikgu nak ingatkan kalau murid-murid nakkan nota yang cikgu tulis dekat sini untuk rujukan murid-murid, klik link dekat bawah, masuk kat email, nanti cikgu akan hantarkan nota ni dalam bentuk PDF kepada murid-murid semua. Okey, jadi kalau murid-murid macam confused lagi tentang hukum indeks ni, murid-murid cuba ulang balik video ni dan tengok. Sampailah murid-murid boleh selesaikan persamaan-persamaan ni secara sendiri. Okey, dalam video seterusnya kita akan tengok bahagian banyak lagi contoh-contoh yang pelik-pelik yang mungkin boleh ditanya dalam soalan SPM. Okey, jom kita tengok.